amri wahduna uqrata min lisani yaqru qawli wala haula wala quwata illa billahi al-'aliyyil 'azim alhamdulillah baik alhamdulillah topik kita hari ini kita nak menyelami tentang label pemakanan baik soalan daripada sistem yang tadi tu tentang bila tengok packaging makanan ni macam-macam ada tulis kan mari kita berkenalan dengan apa yang sebenarnya Terdapat di atas sesuatu produk tersebut label-label yang ada di atas sesuatu produk tersebut. Boleh kita tengok pada gambar yang pertama tu saya nak menunjukkan contoh label makanan yang yang standar lah. Contoh yang diberikan di sini adalah roti. Pertama sekali ialah yang jelas yang kita boleh lihat adalah nama produk tersebut nama produk tersebut sepatutnya menggunakan nama yang biasa. Contohnya pada gambar kedua tu, kalau jus apple, kita kena tulis. Ha, maksudnya manufacturer kena tulis jus apple. Ha, dia tak boleh bubur nama saintifik pula. Jus malus domestika. Ha, nanti orang tanya jus apa benda ni kan. So kalau kita tengok di produk-produk yang standard di di apa nama rak-rak makanan di supermarket, di kedai-kedai, apa yang kandungan di dalam packaging itu, itulah yang sepatutnya ditulis. Di dalam sebagai nama kepada produk tersebut. Selain daripada itu, yang ni yang biasanya orang kadang-kadang uh, dia lepas je, dia tak tengok pun benda ni kan. Adalah panel maklumat pemakanan ataupun nutrition information panel. Maklumat apa panel ini yang mengandungi apa nama maklumat yang sangat penting sebenarnya. Tetapi disebabkan oleh macam sistem yang mention tadi tu disebabkan oleh uh, tidak tahu cara nak membacanya sebenarnya. Jadi maklumat yang terkandung dalam tak dapat di gunakan sebaiknya. So, uh, basically uh, kandungan makanan yang wajib uh, untuk food uh, producer senaraikan adalah empat sahaja tenaga, karbohidrat, protein dan lemak. Namun begitu maklumat-maklumat uh, tentang kandungan mineral, kandungan vitamin, semuanya tersebut boleh disenaraikan oleh apa? apa hasil pengkandungan vitamin dan mineral ni hanya boleh disenaraikan jika ia mencapai nilai-nilai uh, ataupun jumlah-jumlah tertentu. Jadi, uh, contohnya apa? Contohnya vitamin C, natrium, kan? Kolesterol, tidak diwajibkan. Kadang-kadang produk yang tak payah bubuh kolesterol pun kadang-kadang dibubuh di situ, bebas kolesterol ataupun kolesterol free, kan? This is marketing strategy lah sebenarnya. Tapi tak salah sebenarnya. Produk-produk yang berasaskan tumbuh-tumbuhan. Apa lagi yang ada di atas uh, packaging makanan tersebut adalah akuan makanan ataupun food clip. Hmm. Tuntutan, ada yang panggil tuntutan makanan, ada yang panggil Akuan makanan kan. Basically benda ni Adalah klaim-klaim ataupun Bahasa Melayu ni tuntutan eh Akuan-akuan yang dibuat oleh food producer Untuk uh, Supaya pelanggan boleh membuat pilihan Yang terbaik daripada Siri-siri uh, produk mereka lah Contohnya di sini yang biasa kita tengok adalah produk tenusu kan Susu dan hasil tenusu ni Ada Siri ataupun ada, ada Apa nama produk-produk yang dilabelkan sebagai Rendah lemak. Low fat. Food manufacturer tidak boleh semena menangnya meletakkan claim bahawa produk dia tu low fat. Low fat ni perlukan at least uh, uh, Dia punya syarat tu uh, Kandungan lemak tidak boleh melebihi 3 gram Per 100 uh, gram uh, susu tu isaf. So basically dia ada syarat-syarat dia sebelum uh, Food producer boleh meletakkan claim di atas produk dia. Baik. Rendah lemak, bebas gula. Inilah, ini adalah contoh-contoh Akuan kandungan nutrien. Kandungan nutrien tu isaf ada klaim dia sendiri Kemudian dengan kalsium tambahan Ada juga kita tengok produk-produk yang uh, Serious ke, even susu pun ada juga Yang dilabelkan dengan dengan kalsium tambahan kan Kalsium enriched ataupun kurang garam Reduce salt, reduce sugar So ini adalah antara keakuan perbandingan nutrien Dia membandingkan produk tersebut dengan produk yang sama Mungkin daripada dia juga atau produk tersebut Telah ditambah dengan sesuatu nutrien Untuk meningkatkan lagi uh, Kualiti nutrien yang komposisi Reduce sugar menunjukkan bahawa produk tersebut telah pun dibuat pengurangan dalam nutrien-nutrien uh, yang disebut tersebut uh, uh, gula dan juga dia juga yang letak statement uh, maksudnya diletakkan terus kat situ contohnya nombor lima tersebut uh, yang ni pun biasa produk tenung suhu produk uh, sarapan pagi kan nombor enam beta group meletakkan statement-statement yang sebegini ataupun kita panggil functional food nutrient mereka memerlukan uh, kelulusan daripada pihak enam ni memang kajian-kajian telah membuktikan bahawa kalsium dan juga oat banyak kajian telah menunjukkan amat membantu dalam merendahkan paras kolesterol darah. Kemudian yang tidak kurang pentingnya <coughs> ini adalah sangat penting untuk kita mengetahui isi kandungan makanan yang berbungkus ni, makanan. So mungkin di Malaysia ni kita punya faktor-faktor alahan tu kekurangan kurang, uh, kurang sikit lah berbanding negara-negara barat di mana mereka uh, terhadap protein susu, terhadap apa nama makanan skala memang akan ada kes-kes yang kadang-kadang hingga membawa kepada jadi diselgi ada di dalam tu. Kalau tidak aljic kacang kena pastikan. Biasa kita tengok produk tu, tu tak ada kacang tapi producer akan claim kat bawah tu diproses sekali dengan produk-produk kekacang. Jadi orang yang memang ada aljic terhadap kekacang dia perlu berhati-hati semasa mengambil produk-produk yang sedemikian. Okey. Satu lagi mungkin ramai yang belum mengetahui sini disusun berdasarkan kandungan yang paling banyak sehingga yang paling sikit. So you just imagine gula lah yang paling banyak komposisi tu di bawah apa Wheat, ganduk, beras So maksudnya gula tu kandungannya rendah berbanding Kandungan-kandungan uh, apa, bahan-bahan yang disebut Pada permulaan ataupun di awal Selain daripada itu, bahan editif juga uh, Perlu warna yang digunakan okay. So benda-benda tu uh, Boleh disenaraikan juga dan boleh didapati Di dalam ramuan, senarai ramuan ataupun ingredients list Kemudian yang tidak kurang dulu sebelum membeli uh, Makanan sendiri kan, penandaan tarikh Biasanya kita sebelum baik sebelum. So benda-benda ni memberikan masuk-masuk yang sedikit berbeza. tu dikhawatiri tidak lagi sesuai untuk dimakan selepas tarikh tersebut. Hmm. Mungkin bahan-bahan di dalam telah pun kalau kita tengok kalau kita uh, buka mungkin dia dah cair sangat ataupun dia dah masam. Dia dah bertukar bentuk. Maksudnya tarikh akhir tu adalah tarikh yang mengikut kajian mereka chef lah kita kat tu saja. Lepas pada tu food tu dah mula disintegrate. Uh, berbanding dengan apa nama baik sebelum Selepas beberapa hari atau tersebut masih lagi dalam keadaan elok, tidak berubah dan sebagainya Produk tersebut masih boleh, masih lagi boleh uh, Kita ambillah Produk-produk uh, yang telah pun mencapai tarikh yang ditulis di atas produk tersebut Okey, dan lain-lain maklumat yang tidak kurang penting yang kita boleh dapati di dalam hilang Ini adalah penting di mana kalau kita nak buat aduan, kalau kita nak buat claim Kita beli-beli makanan tu rosak, for example, kita nak minta ganti rugi This is where uh, pengilang dan apa, pengedar perlu meletakkan maklumat bagaimana kita nak menghubungi mereka Kemudian kata-kata tarikan. Ha, yang ini, ini memang kita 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 selalu tengok dalam iklan kan. Contohnya yang dalam gambar tu it's finger slicking good. kan. So kita tahu dah produk apa. Kemudian yang bawah tu juga sangat sangat enak apa? Sungguh enak dimakan begitu sahaja kan. So benda marketing strategi juga supaya kita ingat produk-produk tersebut. So kata-kata tarikan tersebut dibenarkan melampaui kebenaran yang diberi logo halal, logo apa lagi logo-logo yang terdapat di dalam produk atau produk logo halal, logo kesihatan, logo healthy food choice, logo Uh, mesti best dan sebagainya tu yang dikeluarkan oleh badan logo-logo ni mereka perlu mendapatkan kebenaran dan juga mendapat tauliah lah sertifikasi daripada badan-badan pengeluar logo tersebut contohnya logo halal kan banyak makanan produk-produk makanan memang ada logo halal di atas ni okey saya rasa itu antara benda-benda yang penting untuk diperhatikan uh, yang terdapat di atas sesuatu produk makanan okay. sistemnya Okay, so uh, terima kasih Dr. Azli menjawab soalan pertama Dan uh, kalau mengikutkan um, explanation Dr. Wan Azli tadi Memang kita nampak dalam label atas satu paket ni Sangat banyak maklumat yang perlu industri sampaikan kepada kita Okay, uh, banyak sangat maklumat Tengok macam, ada logo halal kan Boleh tengok, saya review macam tu Ada logo halal, ada ingredient list Pernah tengok tak? Semua orang pernah tengok tak? Blur ni kalau saya nak tunjuk Okay, ingredient list lagi apa Dr. Maksi kata. Ada yang logo. Logo syarikat dia ada ni. Ada logo juga. Dia letak pinggan yang suku-suku separuh. Ha, Dr. Wazdi pun ada juga. Siapa yang ada kat rumah bolehlah nak tanya kita. Boleh stand by dengan dengan label-label makanan masing-masing. Nanti Q&A kita boleh cuba kan. Ha? Okay tapi banyak sangat kan Dr. Manazil? Boleh tak Dr. Manazil untuk soalan kedua, jelaskan dulu kepada hadirin kita pada hari ini, apakah sebenarnya objektif pelaksanaan panel makanan ni? Yang apakah objektif sebenar yang Kementerian Kesihatan kita nak? Ada kadang-kadang orang kata tak baca pun ada ada orang kata complicated sangat. Tapi apa objektif sebenarnya? Mesti ada sebab kenapa KKM suruh setiap industri Mengikut kajian yang dilaporkan kajian daripada 2015 rakyat Malaysia yang bila ditanya sama ada baca ataupun tidak label pemakanan ni hanya 23% yang menjawab selalu membaca label pemakanan so dalam 10 orang tu dalam berapa orang? seorang yang baca and then 22 orang lagi kadang-kadang baca mana selebihnya which is more than 50% lebih daripada 50% rakyat Malaysia didapati tidak membaca label pemakanan so yang ni saya rasa kita perlu perlu lebih lagi giat menjalankan advokasi menjalankan kempen-kempen agar rakyat kita cakna tentang label pemakanan dan membaca label pemakanan. Tapi betul, mungkin sebabnya mungkin kita tak tahu macam mana cara nak nak guna tu tak. Okey, baca satu, faham. Ada juga soalan kita tanya, bila baca tu, faham ke tidak tentang label pemakanan? Ha. 48%, which means hampir setengah daripada rakyat Malaysia ni menjawab selalunya faham kadang-kadang faham 40% dan tak tidak tidak faham langsung mencapai lebih daripada 10% kan. So kadang-kadang faham, kadang-kadang tak faham. Yang kita risaukan difaham kot lain kan. Ha misunderstanding dan sebagainya. Baik, macam mana kita nak apa tujuan sebenarnya kita kita atas produk makanan yang ada macam-macam label. Pertama sekali adalah untuk menjaga kepentingan consumer. Pengguna ni perlu dijaga hak-hak mereka supaya mereka boleh membuat pilihan yang betul pilihan yang tepat dengan keperluan diri, keperluan keluarga kan. Selain daripada itu kita juga menjalankan men men meletakkan syarat-syarat tertentu, meletakkan apa nak menggalakkan industri-industri untuk buat uh, melabelkan nutrien, melabelkan claim-claim uh, tertentu ini adalah untuk mengawal mereka juga agar tidak mengambil kesempatan uh, dengan membuat claim-claim yang bombastik yang kadang-kadang tidak tepat mengenai produk-produk mereka hanya untuk meningkatkan jualan And Selain daripada itu, antara positif uh, aspeknya ialah ini akan menggalakkan lagi food industry untuk reformulasi bahan-bahan bahan-bahan uh, yang dimasukkan di dalam produk-produk mereka untuk lebih menjurus kepada bukan hanya meningkatkan jualan, tapi juga mengambil berat tentang kesihatan masyarakat. Baik. Macam mana kita nak praktik kan? Bila pergi supermarket tu apa nak tengok bila pergi ambil label tu nak tengok apa ni sebenarnya kan? Baik, apa yang saya biasa buat dan bila saya bawa anak-anak pun yang biasa saya ajar mula-mula sekali adalah kita tengok pada tarikh luput dan baik sebelum Yang ni kadang-kadang kedai mungkin terlepas pandang kan uh, Dia tak remove barang-barang ni daripada uh, shelf dia, daripada rak di kedai dia Jadi kalau anak-anak kita pergi anak-anak kita terambil makanan yang telah pun terlepas tarikh luput. Kalau masih elok, Alhamdulillah selamat. Tapi kalaulah bahan tu telah pun mengalami kerosakan menyebabkan keracunan makanan. Itu yang kita risaukan sebenarnya. Pernah tak anak-anak kita balik, dia kata tadi adik beli aiskrim. Tapi aiskrim tu was masam lah bawah. Jadi kita tanya, makan tak? Makanlah sampai habis. Rugilah nak buang sedap kan? Asam tapi sedap. Nah, ha, kat situ kita perlu tengok macam mana berlaku. Apa yang berlaku selepas tu. Kalau tak ada apa-apa, Alhamdulillah. Tapi, yang tu yang kita perlu ajar, budak-budak kecil lah sepatutnya kan. Tengok benda tu dulu. And then what else? Kita tengok senarai ramuan kan. Sebagaimana yang saya mention tadi, senarai ramuan ni disusun daripada emang yang tertinggi, yang paling banyak komposisinya, sehinggalah yang paling rendah. So kalau saya mention tadi gula kan kalau kita beli serius saya suka kalau pergi shelf dekat rak-rak dekat kedai tu kat supermarket saya suka belek dan baca benda-benda tu ambil yang ni pula tengok compare kan kadang-kadang lama spend time dekat situ anak-anak dengan isteri dah ke mana-mana kan kita tengok senarai ramuan kita tengok so, pastikanlah gula tu bukan duduk dekat pertama lah kan garam pun jangan duduk mula-mula garam ni jangan duduk mula-mula tapi gula ni kebanyakan produk-produk yang sedap-sedap budak-budak suka cuba kita Uh, amalkan juga tengok senarai ramuan kita pastikan ramuan-ramuan yang kita perlu kurangkan ramuan-ramuan yang kita perlu hindari uh, duduk di mana di situ kan baik kemudian antara benda lekanan lah, makanan yang tinggi serat kan whole meal whole wheat ha, compact dengan roti putih dan juga mana satu yang patut kita beli ha, patutnya kita opt for ada kata tinggi serat mungkin roti tu kita nampak lah yang ni clear putih yang ni kelabu-kelabu sikit perang-perang sikit tapi benda yang kita tak nampak di dalam uh, this is where the labeling comes in kan kita tengok kandungan dan daripada itu kita boleh juga uh, tengok vitamin dan mineral. Kandungan vitamin dan kandungan mineral dia. Ha, rendah gula dan garam saya dah mention tadi. Okey. Nanti saya akan tunjuk apa nama logo pun ada shortcut lah kan. Kalau malang nak baca tengok logo. Tapi saya sangat sarankan kita kuasai skill membaca logo dan memperhatikan dan praktikkan. Okey. <coughs> Ini adalah salah satu contoh nutrition information panel. Gambar ni. Biasanya kita tengok dia ada tulis per hmm, Okey boleh move ke gambar seterusnya. Per 100 gram adalah kandungan nutrien yang contohnya kalau empat, level empat apa nutrien yang wajib tadi tu tenaga, karbohidrat, protein dan juga lemak kan per 100 gram kalau gambar di sini menunjukkan 500 lebih energi dia per 100 gram bila, Apa kegunaan per 100 gram ni? Per 100 gram ni kegunaan dia adalah bila kita nak membandingkan dengan uh, produk yang kategori yang sama tapi produk daripada perhaps company lain ataupun yang dia claim lebih rendah uh, tenaga, rendah gula, rendah karbohidrat dan sebagainya untuk membandingkan komposisi makanan atau komposisi nutrien tersebut dengan produk kategori yang sama. Ha kita nak tengok yang mana lebih 100 gram. Apa pula penggunaan per serving tu? Per serving tu jenis kita dinasihatkan untuk mengambil ini adalah untuk kita kawal pengambilan makanan kita. Kadang-kadang sereal-sereal yang manis ni budak-budak boleh makan more than one bowl kan in a go. Nampak berjambah-tambah sebab dia apa? Sebab dia suka. Rasa dia sedap lah dan sebagainya. Kita pun tak terkecuali kadang-kadang tu kan. Jadi serving ni adalah untuk kegunaan kita mengawal dari segi pengambilan dia. Okey, gambar seterusnya membandingkan dua nutrition information panel dalam dan di atas produk daripada kategori yang sama. Boleh kita tengok kat sini, 250 ml. Dan satu lagi dia claim serving size dia 250 ml. So dari situ produk kita jangan tengok serving size, tapi kita tengok per 100 125 kilokalori. Manakala untuk produk B adalah 82 kalori kan kilokalori. So kalau orang yang concern tentang pengambilan tenaga, dia akan pilih yang rendah tenaga iaitu produk B kan tapi kita tengok satu nutrien saja mungkin tak ada masalah dari segi pengambilan kalori kita boleh tengok pula kandungan-kandungan uh, nutrien segi kalsium dari segi vitamin for example kan so pengetahuan tentang pemakanan ni adalah sesuatu yang kita kena tambah dari semasa ke semasa kan pandai baca label tapi tak tahu tentang keperluan diri kadang-kadang tak mampu baca label insyaallah pilihan makanan kita akan menjadi lebih baik okey jelas tak Mia? penjelasan saya tentang macam mana kita nak compare nutrition information panel tu semua. Okey jelas. Uh, ah yeah. Dr Azidah menjawab soalan, soalan saya. Saya saya dah apa serta ceramah saya. Inilah soalan yang suka Okey jadi saya recap sikitlah. Ah uh, tak, uh, takut ada yang macam still loading lagi kita akan uh, pesan untuk tengok bila and eh, before. Okey so sekali lagi kita cerita bila kita nak beli makanan, okey ramuan Okay, pernah saya jumpa uh, pesakit yang kata uh, dia tak minum uh, minuman powder, tak kisahlah powder, coklat powder ke susu powder, dia ambil satu brand uh, um, Macam mana? Sekejap, saya, eh, saya stop sharing. Dia punya brand. Tak apalah, saya cerita je lah uh, Satu brand tu, dia kata coklat um, yang mengandungi kurma kan, koko kurma contohnya kan, koko kurma Lepas tu, uh, bila kita yang pertama adalah gula, macam Dr. Azri cakap okay? Dan kandungan koko dan kandungan kurma dia tu pada ingredient yang kelima dan keenam. Okay. So kat situ memang menunjukkan yang banyaknya di dalam itu adalah gula semata-mata. Even susu pun tak ada. Yang pertama dia guna gula. Yang kedua dia guna krimer. Non-dairy krimer. Ha, okay. So uh, bila saya ajar macam tu, barulah orang tu dia realize, dia sedar bahawa yang dia minum tu tidak membawa kepada nutrien-nutrien uh, penting untuk badan dia. Hanya ada lemak itu daripada non-dairy krimer dan juga gula. Which is tak bagus untuk badan dia. Uh, sebab kita cerita tentang diabetes, ini semua memberi faktor kepada uh, kencing manis juga. Okay. So itu yang pertama, saya suka tekankan tentang ingredient list. Yang kedua saya suka yang Dr. Azdi cakap tentang serving size. Ini pun sama, ramai saya tengok uh, orang di sekeliling saya ataupun pesakit-pesakit juga. Uh, contoh yang mudah, um, kalau kita exercise kan orang suka lepas exercise rasanya tuan-tuan dan puan-puan tahu dia minum air apa kan lepas exercise. Tapi dietitian kita tak pernah suruh eh, minum air tu lepas exercise, minum air kosong je. Okay, dia minum lah air gas yang lepas exercise tu uh, 500ml, yang betul pendek tu Tahu kan maksud saya? Okay. Tahu tak dalam botol pendek tu, serving size dia adalah dua. Tapi orang lepas exercise je minum satu botol pendek 500ml. Okay. So itu poin yang Dr. Aziz cakap tadi, saya nak highlight lagi sekali, kena tengok serving size bila kita makan. Okay, uh, kalau contoh dalam pack ni kan, kita kita tahu dia convenient pack, ada pack-pack kecil macam ni kan. Adakah satu pack ni satu serving? Boleh jadi. Adakah satu pack ni dua serving? Kita tak tahu. So, kena baca. Kena check lah. Kena check dekat belakang ni. Okay, tu serving size. Kena check. Banyak benda nak baca. Itu uh, yang kedua. Yang ketiga, uh, orang suka nak baca. Dia bagus dia ada niat dah nak baca serving size. Sebab dia nak compare. Nak beli biskut A, biskut B. Okay, again macam Dr. Aziz cakap, kita compare menggunakan 100 gram. Sebab tu, uh, jadual tepi tu dia kecil dan dia ada dua kolom 100 gram dengan uh, per serving Okay, sebab tak semua dia serving dia sama Ada yang satu serving 50 gram, ada satu serving 60 gram So kita tak boleh compare macam tu Kita compare guna 100 gram Okay, um, dan macam jadi Contoh, ada orang pernah tanya saya Macam mana nak pilih contohnya produk apa ya? Yogurt kan Okay, yogurt macam Dr. Aziz kata Kena tahu uh, keperluan badan kita bagi saya, kalau saya makan yogurt, saya makan sebab saya nak uh, keperluan kalsium badan saya. Okay. So uh, saya pernah cari yogurt yang mana satu aku nak beli. Ada yang tidak menyatakan kandungan kalsium. Dekat label dia tu, dia tak tulis kalsium tu berapa. So bila macam tu saya tak yakin lah nak beli produk-produk macam tu sebab saya makan yogurt untuk kalsium. Okay. So uh, kalau yang ada kalsium, saya check lah produk yogurt A dengan produk yogurt B uh, 100 gram dia, siapa lagi tinggi kalsium uh, Yang tu yang akan memenangi hati saya Okay mm, Jadi seterusnya semua orang okay ya eh? uh, Kalau ada soalan masukkan dulu Nanti kita uh, check bersama-sama, jawab bersama-sama dengan Dr. Wan Azdi. Soalan seterusnya uh, Yang ni saya rasa menarik juga Uh, berkaitan dengan klaim makanan Tadi dekat slide Dr. Wan Azdi Dah tunjuk klaim makanan Ada yang kata no sugar, ada yang kata no cholesterol kan? Dan Dr. Wan Azdi dah bagi tahu Untuk buat klaim tu Dia mestilah kena uh, kena check Kena check betul ke tidak analisis dia Dan juga mesti kena ada Scientific evidence dia tak boleh kata dia ni bagus ada beta glucan bagus untuk jantung tapi tak ada evidence saintifik mengatakan bahan itu bagus untuk jantung tak boleh juga kan itu claim yang baik boleh tak Dr Aziz jelaskan kepada kami apa ada tak claim-claim yang tidak dibenarkan Okay, dan mungkin kalau kita terjumpa claim-claim yang tidak dibenarkan ni kita tahulah oh dia ni buat benda yang tak bagus yang KKM tak bagi most probably this is not a good product lah. Okey, kepada Dr. Okey, terima kasih sistemnya. Baik. Memang kita senang sangat nak tengok klaim-klaim yang melampau sekarang ni kan yang mem untuk mempromosi produk-produk masing-masing. So okey, saya dah mention tentang nutrient claim. Ada beza di antara nutrient claim dan juga health claim ni. Basically nutrient claim dibenarkan adalah for example produk tersebut adalah rendah gula, produk tersebut adalah apa lagi? tinggi kalsium antara nutrien-nutrien klaim yang dibenarkan kan antara nutrien klaim yang sebenarnya dilarang tak tak boleh sewenang-wenangnya kita letak di atas produk-produk apa kita adalah 100% asli macam mana kita nak pastikan 100% asli sebenarnya kan 100% segar kan apa lagi 100% berkualiti ada juga yang Uh, antara yang lain yang tidak sebenarnya tidak boleh diletak adalah sesuai untuk ibu mengandung. Ini antara produk-produk khusus perhaps kan. Kecuali produk-produk ini telah pun mendapat uh, kelulusan daripada pihak berpasa. So kalau produk khusus untuk bayi ni kena berhati-hati tengok sebab sekarang ni dah macam-macam jenis susu keluar bukan nabi susu uh, daripada company yang kita kenal. Kadang-kadang kita tak kenal pun banyak di pasaran yang claim sesuai untuk ibu menyusu, sesuai untuk ibu mengandung. Ada yang juga kata sesuai untuk kanak-kanak dan bayi. Tapi bila kita baca ramuan macam sistem yang sebut tadi tu, gula antara ramuan yang teratas dan dia claim produk dia sesuai untuk bayi. Kan? Ha, itu yang benda-benda yang sangat bahaya yang kita perlu cakna dan kita perlu aware. Bila nampak benda-benda tu, kita kena tanya diri kita sendiri. Aa, maksudnya, pastikan. Ha, pastikan dengan lebih lanjut. Betul tak claim ni? Kan? Okay itu nutrien function claim pula yang dibenarkan macam saya mention dekat tadi tu. Contohnya vitamin D membantu dalam penyerapan kalsium which is dah proven membuktikan. Tapi kalau dia kata vitamin D membantu untuk menyembuhkan osteoporosis. Yang tu lain. Nampak dan dengar macam sama kan? Membantu membantu juga tapi satu satu membantu dalam penyerapan, satu lagi membantu men, aa, menyembuhkan penyakit. Ha yang ni dah termasuk di dalam atau makanan 198. Kan tidak boleh mengandungi tuntutan kesihatan ataupun health claim preventing reducing treating apatah lagi curing ha, kalau kita tengok produk kadang-kadang boleh menyebutkan penyakit jantung kidney disease kan penyakit buah pinggang dan sebagainya so claim-claim yang boleh menyebutkan tu dan terus menjurus kepada specific diseases penyakit-penyakit yang khusus sebenarnya tidak dibenarkan untuk diletak di atas label-label makanan okey itu yang saya dapat kongsikanlah kalau nak kongsikan dengan lebih lanjut perhaps kita kena tengok detail apa nama senarai-senarai yang telah, telah disediakan oleh bahagian kawalan mutu makanan dan juga bahagian aa, farmasi sendiri untuk bila mereka mengkategorikan produk tersebut makanan produk tersebut suplemen ataupun produk tersebut adalah dijual sebagai ubat so setiap kategori makanan ni sangat penting untuk dipastikan dulu sebelum kita tengok apakah klaim-klaim yang dibenarkan untuk diletak ke atas produk-produk tersebut. Jadi bila nasihat saya bila kita membeli sesuatu produk tersebut, bila dia klaim boleh menyembuhkan penyakit dan kita tengok dia tu adalah makanan biasa, tak kira lah teh ke kopi ke minuman coklat ke perlu kita nak kata bukan rasa samsi, tapi perlu ada Perasaan untuk lebih berhati-hati Macam kita tengok tadi, tengok balik ramuan dia Tengok balik dia punya nutrition information panel Kadang-kadang produk ni nutrition information panel pun tak ada Entah dia tak pernah hantar pun Produk tu untuk dia analise nak, nak tengok berapa kandungan tenaga, gula, lemak dan sebagainya Kan, so, jadi produk-produk yang sebegini Yang claim-claim uh, Yang bombastik ni, kita perlu lebih berhati-hati InsyaAllah. Okay, faham. Thank you Dr. Azdi. So maksudnya, klaim yang menyembuhkan ni kot, yang bahaya. Okay, saya rasa untuk ya, akta ubat-ubat pun, dia tak boleh cakap klaim yang menyembuhkan. Okay, ya, ya. so jadi kalau uh, hadirin semua ada pergi pasar raya, jumpa produk ada jiran rumah sebelah jual ke apa, yang kata menyembuhkan kencing manis, menyembuhkan osteoporosis macam Dr. Azdi kata tadi, itu biasanya produk yang tidak tidak uh, tidak mendapat kelulusan yang tidak hantar betul-betul produk dia untuk ke kelulusan kementerian kesihatan kan okay um, sese ada sedikit soalan kalau berkaitan dengan soalan yang Dr Aziz kupas ni ada yang tanya label berkenaan kandungan makanan siapa yang semak Uh, ataupun kita boleh kata kita boleh check atau buat dekat mana dan ada orang semak tak betul ketidak ke mungkin dia main bubuh je nombor-nombor kat situ. Ada orang semak ke Dr. Nancy? Okey setakat yang saya tahu memang apa nama uh, memang akan kalau company yang besar mereka memang ada makmal-makmal uh, penyediaan makanan mereka sendiri. Dan keputusan makmal ni akan disemak oleh badan-badan tertentu di bawah um, Kementerian Kesihatan kita lah, bahagian kawalan mutu makanan, bahagian pemakanan, mungkin juga apa nama jabatan kimia untuk memastikan benda tu produk yang bebas daripada toksi dan sebagainya. Saya kurang pasti tentang uh, jabatan mana yang handle apa, tapi memang benda-benda tersebut memang ada. Contohnya macam saya sebut tadi tu, kalau produk tu kategori makanan, siapa yang yang handle? Kalau produk tersebut kategori suplemen ataupun ubat? Ada badan yang mengawal selia Klaim-klaim yang boleh diletak ataupun tidak boleh diletakkan di atas Ubat-ubatan tersebut ataupun produk-produk tersebut Betul, saya rasa uh, sebab saya uh, cari maklumat tentang uh, Topik forum kita hari ni bila saya browse through KKM punya website Dia ada satu uh, unit yang pengawal selia untuk pendaftaran untuk denda orang Dia ada team tu yang denda orang yang letak logo salah pun salah warna logo pun kena denda yang letak overclaim pun kena denda saya rasa ada team tu dekat KKM satu unit yang kita jarang dengari mereka wujud untuk mengawal selia yang kita uh, yang kita uh, makan ni lah. Okay, so uh, itu itu produk-produk yang mungkin bukan daripada company-company besar memang ada makmal-makmal -mak yang menjalankan uh, analisis komposisi makanan supaya mama-mama ni boleh membantu mereka ini untuk menganalisis makanan mereka dan mengeluarkan itulah nutrition information panel tersebut untuk mereka tampal kat atas produk-produk mereka. So yang tu boleh boleh didapati. Saya rasa apa memang MARDI Pharma sedia membantu pengeluar-pengeluar kecil dan sederhana ni dalam uh, menaikkan lagi menaikkan lagi kualiti produk-produk mereka. Salah satunya adalah dengan menyediakan nutrition information panel untuk produk-produk mereka ni. Betul, betul. Uh, sebab saya rasa bila sebagai pengguna kita sangat nak tahu kan Dan saya rasa uh, 2020 ni uh, rakyat kita Malaysia dah health conscious dia dah lebih tinggi Okay dan saya rasa kalau peniaga kecil pun dia ada uh, information panel Ingredient list dia sangat membantu kita untuk membuat pilihan um, Ada lagi soalan dia tentang uh, kalau dia tak stated dekat label tapi dalam advertisement dia, maksud dia ada buat overclaim kot dekat advertisement. Boleh ke? Boleh ke Dr. Azmi? Uh, lembaga iklan sebenarnya ada tau. Yang mengawal hmm. uh, di bahagian informasi saya rasa ada. Memang bawah Kementerian Kesihatan. Lembaga iklan untuk mengawal advertisement-advertisement uh, yang berkenaan dengan uh, apa macam ni lah. Sebelum kita boleh buat klaim-klaim dan dimasukkan di dalam iklan bukan hanya di dalam TV tapi juga di billboard-billboard di tepi jalan. Mereka perlu mendapatkan kelulusan sebelum boleh meletakkan klaim-klaim tersebut. Mungkinlah nak klaim banyak sangat tak amat kan produk kecil sangat ni je. Tapi nak buat macam-macam, di pelan di dalam TV, di billboard, di tepi jalan dan sebagainya. Memang bentuk perkara tersebut memang diregulasi sebenarnya. Ha, diregulate memang ada badan-badan yang sepatutnya memantau. Hmm. Betul, betul. Tak. Ini pun ada kita punya uh, audience yang share link. Uh, betul lah, kat situlah juga saya cari maklumat. Uh, link tu uh, hadirin boleh tekan dan kat situ akan jumpa siapakah uh, agensi, bukan agensi, memang KKM, unit-unit yang mengawal selia label-label pemakanan ni. Iaitu bahagian keselamatan dan kualiti makanan. Tak silap saya. Boleh tekan link yang uh, peserta Puan Fatimah Amirah dah share ni. Okay, sangat uh, bermanfaat. Okey, uh, ada soalan tentang sugar daripada Encik Muhammad Yusuf Muhammad. So kalau sebelum jawab soalan gula dari Encik Muhammad Yusuf ni, saya nak Dr. Haji kupas dulu lah. Uh, dia berkaitan dengan soalan tu juga. Uh, apakah nama lain bagi gula uh, yang ada dalam label makanan? Ataupun kalau boleh sekali selit bersama-sama nama lain bagi garam? Okey sebab uh, gula kita tahu uh, uh, Ingredient dia tulis gula Tapi kadang-kadang industri ni dia pun pandai juga Dia tukar nama lain Okey sebagai kita yang conscious tentang uh, kencing manis mengelakkan atau mengawal gula dalam darah Menjaga berat badan Kita nak tahulah apa sebenarnya taktik-taktik Ataupun nama lain yang industri gunakan Dr. Azdi Okey terima kasih Sistemia Memang benar nama-nama samaran untuk gula ataupun nama-nama panggilan lain lah untuk gula ni kan Seperti yang kita tahu gula ni sebenarnya adalah sejenis karbohidrat ringkas Jadi sebenarnya dengan bulan diabetes ni gula ni antara benda yang sangat perlu diberi perhatian dan dititik beratkan ketika membuat pemilihan makanan kan tapi macam yang kita tengok kadang-kadang dia tak tulis gula kat situ Dia guna nama-nama lain jadi gambar yang seterusnya ni yang ditunjukkan di slide di di skrin tuan-tuan dan puan-puan sekarang ni adalah antara contoh-contoh uh, nama lain bagi gula. Eh, gula merah masih lagi gula tapi ada yang uh, mewar-warkan gula merah better than uh, gula putih, gula pasir. Dia tetap kandungan per kalori dia tu lebih kurang sama sebab dia masih lagi gula. Nama-nama saintifik seperti galaktos, lactose, sucrose, maltose semua ni adalah gula kan. Dan paling ringkas adalah glukosa ataupun yang terdapat di dalam gula putih yang kita biasa gunakan eh, di rumah. Jadi untuk meningkatkan pengetahuan kita dan untuk uh, supaya kita lebih berhati-hati dan boleh membuat pilihan yang lebih baik eloklah disarankan kepada semua untuk uh, familiarize diri masing-masing dengan apa lagi nama-nama lain bagi gula ni. Uh, kalau di dalam ingredients list kita selalu tengok corn sugar, corn syrup, high fructose corn syrup ha. Silap-silap orang tengok ini jagung ni sehat ni kan Dia kata tak apalah boleh ambil Padahal yang tu lah sebenarnya gula yang digunakan di dalam produk tersebut kan Dia bukan daripada jagung sahaja sumber gula ni Kalau gula putih tu daripada asal daripada tebu yang kita tahu kan Dan juga apa uh, Serial-serial yang lain juga ada digunakan untuk dijadikan gula kan madu adalah jenis gula juga. So walaupun madu ni memang sangat disarankan, banyak apa kajian-kajian yang ditunjukkan telah mendapat uh, result yang positif daripada penggunaan madu kan. Madu juga disebut berulang kali di dalam Al-Quran, syifa linas. kan, penyembuh bagi manusia. Tetapi tata cara penggunaan dia perlulah dengan berhati-hati. Ada satu artikel yang saya baca tu sebenarnya pengambilan madu ni hanya sekadar uh, macam mana nak kata calik-calik dan jilat saja untuk mendapatkan manfaat. Tapi ada juga yang menyarankan kadar-kadar yang tertentu untuk mendapatkan manfaat. So benda ni tidak tidak boleh dipukul rata dan perlu mendapatkan nasihat profesional yang bertauliah untuk mengetahui cara penggunaan produk-produk yang dikatakan rendah gula tapi tetap manis kan yang sesuai untuk diri kita sendiri. Manitol, lactose, apa lagi dextrose, tidak ekstrim. Maple syrup kan. Semua-semua ha, ni adalah jenis-jenis gula yang terdapat di dalam pasaran. Sekarang ni orang dok promote juga gula organik. Be it organik ataupun tak organik, gula tetap gula. Ya, yang tu yang point semua orang kena ingat. Okey. Kemudian garam juga actually ada nama lain kan. Ha, garam juga yang kita biasa guna garam dapur tu adalah sodium chloride ataupun natrium klorida kan. Kalau gula tadi dilimitkan se hanya sehingga 60 gram kan? 60 gram, eh, 25 gram bukan 60 gram 6, 6 sudu teh limit sehari Itu adalah gula tambahan Nanti kita kita jawab soalan Dr. Yusof nanti kan Itu adalah gula tambahan Apa beza gula tambahan dengan gula yang ada dalam makanan Manakala garam pula Limit dia adalah hanya sehingga 2000 mg ataupun satu sudu teh sahaja. That's why kita nasihatkan bila kita makan makanan yang berkuah sup tu, bila dah habis isi tu tak perlulah hiruk sampai habis kan. Aa, apa lagi nama-nama lain yang digunakan di dalam apa di dalam produk-produk yang terdapat di pasaran. Biasanya kalau kita tengok ada perkataan sodium ataupun natrium itu adalah contoh-contoh garam yang digunakan di dalam produk-produk. MSG walaupun kalau kita calik dan rasa sikit di lidah dia bukanlah rasa masin sangat. MSG ni monosodium glutamat dia adalah enhanced food enhancer kan. Taste enhancer. Tapi kandungan garam dia adalah tinggi juga sebenarnya. dikatakan kalau guna MSG sepatutnya kita kurang menambah garam biasa di dalam makanan. Tapi apa yang selalu berlaku bila kita tanya orang-orang yang biasa menggunakan MSG di rumah, bubur MSG, bubur garam dapur pun banyak juga. So, pilihan di tangan kita buatlah pilihan yang lebih bijak. Natrium klorida, sodium nitrate, sodium benzoate ni semua adalah contoh-contoh garam yang terdapat di dalam produk-produk uh, makanan yang dijual garam sepatutnya masin tapi kenapa tak masin setengah-setengah tu ini disebabkan oleh ikatan-ikatan kimia yang kadang-kadang dia tidak rasa masin sebenarnya tapi dia berfungsi untuk sebagai apa fungsi-fungsi lain pengawet to enhancer dan sebagainya tapi itulah yang sebenarnya garam-garam yang tersembunyi yang ada di dalam produk-produk makanan sekarang ni kan dia menyentuh tentang garam ada garam bukit garam buluh sama juga seperti gula tadi yang saya mention garam tetap garam jadi pilihlah garam yang rasa masinnya tinggi tapi kita guna sikit daripada membeli garam yang mahal saya pernah dah cuba saya ni suka mencuba kan garam bukit garam buluh saya cuba kan garam pasir garam himalaya dan sebagainya saya cuba tapi certain-certain garam ni saya dapati walaupun natrium kandungan natrium dia tu lebih kurang sama tapi ada yang masin ada yang kurang masin jadi di situ bahayanya datang kita makan bukan kita makan nutrien tapi kita makan makanan tu kalau tak masin kita dok bubuh lagi dok bubuh lagi compare dengan garam biasa yang rasa masin dia tu dah tinggi, kita bubuh sikit saja. So kandungan nutrien di dalam makanan yang sama tapi menggunakan garam-garam yang berbeza ni adalah berbeza. Sebab kita makan kita nak sedap. Di situ berhati-hati dalam penggunaan garam dan gula sebenarnya. Sistemnya. Boleh komen lagi. Hmm, yang soalan Dr. Yusof tu Dr. Azin macam mana? Okay, Dr. Yusof tanya tentang added sugar kan? Ya yeah. Okay, di dalam Nutrition Information Panel, biasanya dia ada total karbohidrat Kemudian ada industri juga yang memecahkan Jumlah-jumlah karbohidrat -jumlah, uh, tu hmm, okay. Antaranya total sugar Dan dibahagikan pula ada added sugar Dalam makanan, contohnya jus buah-buahan Kadang-kadang diklaim adalah pure juice lah concentrated, dia menggunakan gula yang memang ada dalam jus tu sendiri Tapi kalau bila label tu kita tengok dia ada added sugar That means dia telah menambah gula putih ke gula-gula yang uh, External daripada kandungan asal gula yang terdapat di dalam makanan tersebut untuk ma menyedapkan lagi makanan tersebut. Bukan hanya gula ni jus-jus uh, yang manis. Gula juga terdapat dalam produk-produk yang berasaskan karbohidrat. Gula dah ada dah dalam roti, gula dah ada dah dalam even susu dan sebagainya. Tapi added sugar ni adalah untuk menyedapkan lagi dan kalau boleh, kalau kita dah latih apa lidah kita ni kurang gula, tidak perlu lagi kita menambahkan gula added added sugar ni gula tambahan di dalam makanan kita sebenarnya hmm. Itu yang berbeza antara added sugar, total sugar dan juga apa nama natural sugar yang ada di dalam Loh, makanan Tadzi, Kalau macam tu, kalau kita tengok pada slide yang share ni, macam ni kan carbohydrate 12, sugar kosong So kalau okay, yang ni lah, yang hmm. carbohydrate 11, sugar 2, maksudnya sugar 2 ni adalah added sugar Betul ke? Added sugar, hmm. uh, added sugar yang, yang secara 2 gram ni Mungkin datang daripada gula tambahan Mungkin karbohidrat dia tidak Uh, dari segi rules tidak perlu dipecahkan terus monounsaturated, polyunsaturated, apa nama, polysaturated dan juga trans fatty acid. Mm. Itu yang kadang-kadang dia kalau produk dia macam tu tak tunjuk. Kalau produk dia boleh dipromokkan melalui pecahan dia akan tambah pecahan. So tapi sugar saya rasa carbohydrate saya rasa tidak disyaratkan tak begitu. Pecah Jadi bila dia bubuh sugar saja okay. ni mungkin uh -huh, mungkin Total sugar dan mungkin juga ada okay. tambahan ah. di sini. Kalau total sugar, pasti okay. dia nak masuk okay. dalam gamma hydrate. So, hidrat, kan? kalau dia total sugar 2 gram ni, dia boleh jadi sugar, contoh kalau sebab ini, uh, serving size ni 250 ml, kalau kita bayangkan ini adalah jus buah lah kan. Dia boleh jadi sugar ni adalah memang sugar concentrated juice tu, jus asal tu, ataupun memang added sugar. Dia boleh jadi dua macam tu. Melainkan kalau dia pecahkan lagi sugar kepada sucrose, uh, fructose, begitu betul Tazi. So kalau sucrose so, eh yeah, kalau sucrose tu, tu dia jadi la gula tambahan table sugar kita kan. Kalau fructose uh, tu memang asli, asli buah buah asli, apple asli, tu kan. Asli. Betul tak Tazi tu? Ya betul. Natural uh. sugar yang ada di dalam oh, buah. Sebab kita tidak mewajibkan uh, dia orang pecahkan sugar ni apa. Uh, so dia boleh jadi tak jelaslah kat situ. Okey. So uh, itu untuk soalan Okay, so um, apa uh, ramai orang suka gula, gula garam gula garam sama lah kita punya percentage pun diabetic and uh, hypertension pun tinggi kan, so very good awareness daripada soalan soalan ni. Okay, um, saya suka yang Dr. Azdi kata uh, ada ada orang yang suka promote brown sugar, apa lagi madu, molasses kan. Um, okay, kalau untuk pandangan saya sebagai dietitian, saya cuba menghormati kumpulan kumpulan ni. Um, apa yang saya boleh katakan? Um, uh, dari segi kalori, brown sugar, molasses, madu Dia tetap memberi kalori Dia tetap menambahkan gula dalam darah Boleh meningkatkan risiko kencing manis juga Sama macam gula putih kita Cuma beza dia adalah brown sugar, molasses, madu ni Dia ada ekstra iaitu dia ada vitamin dan mineral kalau kita makan gula putih kita tu, dia dapat kalori semata-mata. Tak ada vitamin, tak ada mineral, semua kosong. Maksudnya kita panggil dapat kalori semata-mata lah. Kalau bagusnya, mereka yang dah tak makan gula putih ni, tapi dia bertukar kepada brown sugar, palm sugar, apa lagi, madu sahaja. Dia... Um, dia tetap memberi kalori tetapi dia dapat vitamin. Kita tahu kan Dr. Aziz cakap tadi madu pun ada khasiat dia, ada vitamin, ada minerals dia. Uh, dia itu dah jadi extra added point untuk badan kita. So, those yang memilih untuk bertukar kepada uh, apa sugar yang macam saya sebut tadi molasses, brown sugar, madu dan pelbagai jenis uh, gula lain selain daripada gula putih bagus sebab you will give your body extra nutrient tetapi Gula tetap gula, tetap kena kawal. Okey? Sama juga dengan garam lah. Tadi pun ada soalan tentang garam kan? So Dr. Aziz kata kalau makan garam yang betul-betul masin tu, kita tak cikit. Kalau garam yang warna pink-pink tu biasanya kan? Dia tak masin kan? So kita tambah lagi, tambah hmm. lagi. Dan tanpa rasa takut, tanpa rasa bersalah. Sedangkan yang kita tambah tu dah ada ekstra sodium, ekstra sodium, ekstra sodium. Sodium ni dia uh, uh, risiko untuk kenaikan darah tinggi kita. okay? Okey? Um, apa lagi kita boleh kupas untuk uh, nama lain tadi tu kan. Eh? Uh, soalan terakhir dulu kok sebab ada banyak soalan masuk ni. Soalan terakhir dulu untuk Dr. Azzi jawab adalah um, ada makanan yang ada logo tadi Dr. Azzi kata saya nak sebenarnya soalan last ni yang trigger forum kita hari ni sebab hari tu dekat Facebook ada orang share dekat social media tentang logo Healthy Healthy Choice. Healthy benar-benar Healthy Choice logo. Uh, uh, dan ada yang pada I guess Siapa perasan dekat Facebook dia ada. Dia kata I guess tu so healthy choice logo. Kenapa ada healthy choice logo? Bagi yang tak tahu ni contoh ada satu produk di tangan saya. Dia ada healthy choice logo. Ha ni yang bulat ni. Ha macam tu. Okay. So, um, so bila bila ada logo ni, kat sini ada susu kan sebab ni putih ni kan. Ni susu ada healthy choice logo. So uh, ada juga produk lain biskut, ada juga produk lain macam I guess yang saya sebut tadi. Dia ada healthy choice logo. So apa maksud healthy choice logo ni? So kalau gini memang boleh makan lah. Boleh okay ke Dr. Azdi? So I guess so okay ke macam mana? Okay, so Dr. Azdi. Okay, terima kasih Sister Mia, Okay, Healthy Choice logo ni adalah salah satu inisiatif daripada kementerian juga Kementerian Kesihatan juga untuk uh, dia ada kebaikan dia. Dia banyak sangat banyak kebaikan di mana kita cuba mengawal uh, dan juga menggalakkan Producer produser dan food manufacturer ni untuk mengawal kandungan-kandungan uh, gula, kandungan-kandungan yang didapati terbukti tidak sihat di dalam produk-produk makanan mereka. Jadi mereka akan berusaha untuk for example menggantikan gula dengan pemanis tiruan ataupun ada juga produk yang memang reduce sugar kan, kurang manis di dalam di dalam apa nama produk-produk mereka kan. Akan tetapi isu timbul hari itu yang kita baca bersama-sama adalah apabila mereka mendapati pengguna mendapati logo tersebut terdapat ataupun diletakkan di apa nama minuman-minuman ringan kan? Minuman-minuman berkes dan sebagainya Adakah yang sihat bila dah ada tik ni? Okey, di sini adalah di mana kita perlu berhati-hati Di mana pengguna perlu faham Ia bukan uh, menjadi uh, pilihan yang boleh diambil hari-hari Tetapi tik ni adalah bisa di, uh, diberikan terhadap produk di dalam kategori yang sama Yang tu yang kita kena play, play, play in mind whenever kita try to pilih makanan-makanan uh, ni. -makanan. Okey, sebagai contoh, bila kita nak minum air gas ni ni kan daripada satu kumpulan air P. Contohnya air P diet dengan air P natural kan ataupun perisa asli. Satu ada tick, satu tak ada tick. Satu uh, yang ada tick apa nama pilihan lebih sehat ni adalah yang air uh, P diet kan, diet punya mission Sebab apa? Sebab dia dah reduce sugar ataupun dia dah menggantikan gula di dalam produk tersebut dengan pemanis tiruan which is zero calorie. So, bagi orang yang memang concern tentang kalori, concern tentang gula, pilihan yang lebih baik di antara dua ni sahaja. Nah, jangan duk berbanding dengan jus lah, air durian, air timun dan sebagainya. Kan? Di antara dua ni adalah yang ocean diet. Itu saya rasa kita perlu lagi uh, menjalankan awareness campaign uh, kepada pengguna. Kepada di mana matlamat dia adalah untuk mereka meningkatkan lagi kualiti. Macam kita tengok tadi, less than 50%. Jadi logo ni adalah antara apa nama jalan singkat untuk pengguna dengan baik apa yang boleh difahami daripada pilihan lebih sihat di sini kan pilihan lebih sihat dengan pilihan sihat adalah berbeza kan macam dari sini yang sebut tadi tu apa yang kita sentiasa sarankan lepas bersukan lepas jogging lepas bersenam kita ambil air kosong betul tak fat ha. juice dan sebagainya tapi untuk ahli sukan yang betul-betul sukan yang tu mereka mempunyai requirement yang berbeza tapi yang kita pula minum satu botol, dua serving. Ada pula yang lebih daripada satu botol pun ada. Sebab dah Ini minum air sejuk, sedap kan. So kalau kat situ dah berapa dah kandungan-kandungan yang tidak sepatutnya diambil, telah diambil. Dan yang dikhawatiri kalau pengguna yang tidak lagi cakna tentang label makanan, tentang logo ni, dia membuat jalan ringkas, dia kata oh ada pilihan ni daripada Kementerian Kesihatan, mestilah okey untuk diminum. Kan? Lah. Macam yang saya mention tadi, dia ada limit-limit yang tertentu yang boleh diambil dalam sehari kan So di situ Kerja kita banyak lagi ni. Kita kena advocate, kita kena aware Dan kita kena campaign lagi tentang kesedaran hmm. uh, Masyarakat tentang pengambilan makanan lebih sehat Pilihan lebih sehat, inisiatif yang bagus Dan kita kena didikkan lagi lah dan Kalau dulu kita kata jangan minum air gas sahaja Tapi sekarang ni dah ada tip ni Kita boleh bagi tahu kalau nak minum juga Apa yang boleh dipilih daripada uh, Senarai pilihan yang banyak ni Memang betul, saya rasa Uh, sweet tooth di kalangan masyarakat Malaysia ni sangat tinggi kan Lepas makan nak cari kuih, lepas tu nak ada uh, air gas Kita perlu kepada pilihan-pilihan uh, Ataupun option-option yang membantu kita untuk membuat pilihan yang lebih bijak Tetapi awareness, campaign perlu terus dijalankan Agar pengguna-pengguna terus memahami Lebih memahami label, lebih memahami logo Dan maksud-maksud yang terdapat di atas label makanan Itu daripada saya Okay. Betul, Dr. Aziz. Thank you so much. Uh, so, um, maksudnya walaupun dia ada healthy choice ni, kita bukan kata boleh makan boleh minum dia dengan gembira hatinya kan so um, moderation kan moderation is the key bersederhana dalam setiap apa yang kita lakukan um, macam contoh yang penting saya rasa bila healthy choice logo ni masa orang bergaduh gaduh kat Facebook tentang logo healthy choice ni satu je jawapan dia healthy choice logo macam Dr Wan Azdi cakap tadi dia adalah yang dia dia lebih bagus daripada kumpulan dia yang sama macam tu macam tadi kan masa tu dia gaduh pasal I guess. I guess tu ada logo healthy choice. Kenapa I guess KKM kata ni bagus. Tapi sebenarnya maksud logo itu adalah I guess itu lebih bagus kalau kita banding dari I guess kumpulan dia. Macam itulah nak kata. Sebab company-company sekarang yang produce I guess dia dah aware dah isu kesihatan, isu KKM ni nak kurangkan gula. So dia produce ada kadang-kadang syarikat I guess yang sama brand P, brand C, brand mana-mana tu dia ada Uh, dua kategori Satu yang biasa Dan satu yang diet punya Okay so kalau baca yang diet punya Kat belakang tu label ingredient yang kita cakap tadi uh, Memang dia ada yang 100% Pakai uh, artificial sweetener Ada yang Dia buat 50-50 50%, /50. 50 resepi dia pakai gula biasa 50% resepi dia tu Dia pakai artificial sweetener So dia memang Memang logiklah lah Dia lebih better Dari kumpulan I guess Yang pakai 100% gula Okay. so itu maksud dia. Harap kat situ dapat membantu memahami. So again kita Dikit tak kata ah ya uh, yeah. macam mana tu Dr Tazi? Dikit tazir? tambahan. Dalam kita membicarakan gula ni sebenarnya yang lebih penting adalah kita nak uh, kita nak kawal kita punya kesukaan terhadap benda-benda manis ni sebenarnya. Jadi bila ada option apa gula kurang gula apa bukan artificial, artificial sugar uh -huh. uh, apa nama, gula yang biasa Manis tu tetap ada di situ Tapi dari, maka dari pihak diri kita sendiri adalah kita cuba latih diri kita untuk Kurangkan preferences terhadap benda manis Yang tu yang sebenarnya Nutrition Education yang Try to educate people Kita kurangkan suka kita terhadap benda manis Sebab gula ni macam kita dah mention tadi, ada dalam roti, ada dalam nasi Memang dah ada Cuma kita punya preferences tu Memang dah built in Suka manis Kan Jadi di samping memilih pilihan-pilihan yang uh, terbaik untuk diri kita, kita kena latih juga lidah kita supaya kurangkan manis atau terhadap rasa manis tersebut. Okeynya. Okey, betul. Okay, so kat tepi ni pun ada yang tanya tentang stevia, tentang monk fruit, ada okay, uh, stevia, monk fruit, uh, apa lagi, aspartame tu semua adalah kita panggil alternatif dan juga artificial sweetener. Dia memang uh, zero ataupun kalau yang stevia tu dia ada like four calorie, sangat sikit lah. Uh, zero calorie, sangat minimal calorie which is uh, kami uh, dietitian, um, even hospital pun doktor dia benarkan lah patient yang tak ada masalah kesihatan yang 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 uh, contradict lah macam PKU patient so sekadar weight uh, obesity patient diabetic patient uh, kita benarkan menggantikan gula putih dengan gula-gula yang disebutkan tadi okey uh, sebab dia sangat member, membantu kita kurangkan kalori tetapi saya setuju dengan Dr Azdi cakap Uh, walaupun dia membantu kita kurangkan kalori Kita ni bila kita on diet Menjaga gula kencing manis kita Ada beberapa benda yang kita nak kawal Dekat diri kita Kurangkan kalori Dan ku kurangkan nafsu tu Maksudnya sweet tooth kita Okay So kalau sweet tooth tu tidak dikawal uh, Memang kita akan sentiasa cari Makanan-makanan manis Lidah kita ni Saya selalu cakap kat patient Lidah kita ni kita boleh tune balik Apa yang dia suka Okay. Uh, ada dulu patient suka sangat makan manis, suka sangat makan masin. Permulaan tu dia nak adjust balik, nak reset balik memang agak sukar. Lama lama, dia, bila follow up dengan kita balik, dia kata okay. Saya dah okay and boleh. Okay. Tak ada masalah. Okay. So nak tune balik tu takes time. So point Dr. Aziz tadi, kalau kita kekal dengan level manis tu dengan menggunakan artificial sweetener ni, kita sebenarnya tidak tune balik. Kita punya taste bud ni okay so um kalau perasan, uh, saya pernah saya pernah ter eksperimen diri sendiri juga macam kita makan sebelum kita minum air jap macam ni ada satu tu masa tu kecil lagi tak tahulah jiwa jadi dietitian masa kecil-kecil pun dah jadi dietitian kan, masa tu makan uh, sebelum minum air makan sereal labu tau siapa so, kenal siapa orang pantai timur dia tahu sereal labu sereal labu ni sangat manis So uh, makan sira labu. Lepas tu sangat manis. Lepas tu lepas makan sira labu minum air sirap. Ni kenduri yang saya kenduri. Uh, air sirap tu sebenarnya sangat manis. Tapi disebabkan sira labu tu sangat manis. Saya minum air sirap tu saya tak rasa manis. Itu uh, itu dia punya tricky kita punya taste bud ni. Dia boleh, dia boleh macam ni. Bukan mana pulik, macam tu lah. So that's why saya selalu cakap kat pesakit saya, kita boleh tune, percaya, yakin dengan diri anda, kita boleh tune balik kita punya taste bud. So permulaan yang mereka memilih untuk ambil uh, artificial sweetener, go ahead, tak ada masalah. Tapi objektif kita kedua, tune balik taste bud kita. Okay, so uh, sangat menarik Kupasan kita pada hari ini Dan saya nampak aktif sangat kita punya soalan-soalan Dekat chat room ni um, Terima kasih kepada Dr. Azdi Atas penerangan dan perbincangan Uh, sementara saya nak browse dulu soalan-soalan nak bagi pada Dr. Azzi Dr. Azzi pun boleh tengok dekat chat room tu Soalan-soalan, uh, saya nak play dulu, ada dua video saya nak play untuk anda Semua harapnya dapat bunyi lah kali ni Kita ya. ada satu video tentang klinik diet um, Dan yang kedua video tentang, kita dah sediakan video tentang hari diabetes So boleh tak technical team pasang dulu video pertama Universiti Sarat Bangsa Kuantan Pahang. Selamat datang ke klinik diet Ayu Ayu Kuantan Pahang. Di sini kami memberikan khidmat sihat dan kita kerajaan. Kami yang di sini. Kami memberikan di sini. baik kita kita dah run siapa yang berminat boleh isi um, Google form yang dekat tepi ni untuk mendaftar bersama kami nanti kita akan hubungi anda untuk dapatkan tarikh seterusnya kita ada satu lagi video yang bertemakan diabetes kita nak war-warkan kepada anda semua uh, usaha untuk makan secara sihat dan memerangi diabetes so harapnya dapat memberi sedikit education dan awareness kepada anda semua untuk sama-sama kita perangi diabetes. Okey, teruskan teknikal. Tak dengar, tak dengar. I fight diabetes. I drink coffee without sugar. I fight diabetes. I just eat more veggies. Kebun mai ulam dekat SD buat dengan kami dekat Silat Light. Semua sayur-sayur kebun mai ulam. I fight diabetes. I just don't drink meat portion. Problem yang kat situ. Tak punya YouTube channel. So boleh uh, go and check it. Sebenarnya kita nak release video ni esok dekat IOM announcement email. Tapi special for all our forum participant. Kita release for you tapi yalah, release uh, sebelum official kan. Dia jadilah ada lagi-lagi sikit. Okay lah tu teaser kan. So check out in your email tomorrow and also dekat juga our YouTube and Facebook. Okay. Uh, so kita um, balik kepada ya, attendance untuk staff IOM. Kita ada buat attendance I attend. Boleh scan yang tu dan untuk atau uh, warga bukan IIUM bukan warga UIA kita ada sediakan Google form untuk anda uh, put in your name for attendance. Okay so kita kepada soalan eh ada satu soalan tu saya uh, suka juga tentang apa beza Sekejap mana soalan tadi. Kita Dr. Azim ni tak kupaskan apa beza sukrosa, laktosa, maltosa dan glukosa. Kadang-kadang ada yang tulis macam tu kan kita pun pening apa sasa-sasa ni kan. Kita okay, Dr. Azim Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Video-video tadi tu memang menarik. Tapi suara tak bunyi kan? InsyaAllah esok kita tengok yang sebenar. Teaser, ni. teaser. Teaser dulu. <laughs> Okey. Sukrosa, laktosa, maltosa, glukosa ni semua ni adalah jenis-jenis gula sebenarnya. Macam saya mention tadi, glukosa adalah ikatan uh, gula yang paling ringkas. Yang bila dia masuk je dalam uh, saluran Uh, pencernaan kita ia diserap terus kan glukosa ni juga amat penting untuk badan kita jangan kata gula tak penting guna gula sangat penting makanan otak kita adalah gula uh, so kita need a proper level of sugar dalam badan kita perlu ada uh, kadar gula yang sentiasa optimum uh, tak boleh lebih optimum untuk function badan kita terutamanya function dalam yang berlaku di dalam otak apa pula dengan laktosa, maltosa, sukrosa ini adalah jenis-jenis gula yang membezakan mereka adalah jenis-jenis ikatan uh, ikatan apa nama ik, ikatan kimia uh, yang membentuk partikel-partikel gula itu tersebut saya pun tak ingat dah lama dah tinggal biokemistri ni jadi dia punya apa nama tu metabolisme tu uh, memainkan peranan juga dan akhirnya produk dia tetap gula jadi walaupun nama dia tu bunyi nak sama kan sasa di hujung tu tapi mereka ni adalah semuanya jenis-jenis gula yang membezakan mereka adalah ikatan kimianya. Begitulah. Okey betul. So bila karbohidrat rantaian panjang dia putus tu hmm. chemistry pula. Jadi yang rantaian kecil tu dia ada banyak nama dia. Ber ikut shape dia lah. Okey so semuanya tu adalah gula karbohidrat ni. Cuma gula yang kita uh, hadkan ni mostly kepada sucrose. Eh. Betul betul. Sukrosa. Bukus-bukus tu, yang gula, lingkas, kan? Ha, gula ringkas kan Ah gula ringkas tu kan, haa okey So, uh, ada satu soalan dia tanya Antara minuman isotonik, sebab tadi kita kata exercise-exercise kan Dia bertanya tentang minuman isotonik without sugar Less sugar dan original, yang mana satu okey Haa mudah je kot ni soalan tu, tak? Aziz boleh kupas sikit okay. isotonik. kalau tanya preference saya Yang natural, yang asli tu yang sedap Sebenarnya disebabkan sebab dia pakai gula biasa tahap manis dia tu memang sesuai dengan tahap uh, penerimaan rakyat Malaysia. Depa pun ada kajian tau, depa tengok penggunaan penerimaan tahap manis tu di kalangan masyarakat sebelum depa pasarkan produk mereka di sini kan. Jadi pilihan yang paling baik kalau bagi yang concern tentang gula adalah pilihan yang diet tu lah yang zero calorie kan, yang zero sugar added, yang tu adalah yang terbaik. Sebenarnya untuk mereka yang Uh, perlu mengawal kandungan gula dalam darah kan. Tapi mereka yang benar-benar aktif Faham tentang label Ambil pun dia tak sekali langgoh je Terus satu botol habis Dia akan simpan ikut serving Yang tu kalau nak makan yang version biasa yang bagi dia sedap tu pun Tak ada masalah Keyword kat sini, faham keperluan uh, tentang tahap kesihatan diri Dan insyaAllah boleh buat pilihan yang baik Ada juga tadi saya tengok uh, Antara susu dan gula, yang mana lebih Baik kan Mungkin soalan dia bila nak tambah dalam kopi dan tea lah kot kan uh, Preferences saya, saya juga bila saya dah tambah susu tu Dah cukup manis untuk saya Saya minum kopi dan teh tidak tidak pakai gula lagi sekarang ni Itulah macam Mr. yang mention tadi tu kita boleh tune balik lidah kita sebenarnya kan, Kalau kita posa, kita niat nak posa kita boleh tahan sehari Tapi kalau kita tak niat nak posa Pukul 12 kita dah lapar, betul tak? So tetapkan niat insyaAllah it takes time tapi kita boleh tune balik Jadi antara pilihan susu dan juga gula gula perang tadi tu of course dia ada kelebihan-kelebihan dia mineral dan kandungan fiber ada juga yang kata lebih tinggi di dalam gula perang, gula melaka berbanding gula putih yang telah diproses tapi nak dibandingkan dengan susu, susu mengandungi vitamin dan mineral yang lebih lagi jadi kalau nak buat susu, nak buat kopi atau teh kalau boleh ambil susu without sugar, that is the best saya rasa untuk meningkatkan lagi kualiti nutrien di dalam minuman kita lah betul tak sistemnya? Betul, betul. Okay, setuju. Uh, apa so daripada kita tambah gula kita tambah susu okey uh, memang saya rasa uh, susu sekarang ni susu pekat dengan susu susu ni Mia cerita sikit <laughs> okey okey susu, susu, susu ni <laughs> bila bila dietitian sebut susu kita kata we prefer you to put fresh milk low fat milk okey uh, susu lah susu betul susu lembu bila kita tak tak sebut susu sebagai susu pekat manis okey kalau tengok kepada komposisi ingredient tak caya, sekejap lagi tengah hari keluar pergi tengok kat kedai Ataupun memang siapa dekat work from home kat rumah Cuba cek susu pekat manis anda tu Dia sebenarnya bukan susu Dia adalah pepejal uh, sawit ha, Dia adalah guna daripada sawit Also dia add dengan sugar, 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 sugar banyak Okay, kalau ada sesetengah brand Dia letak sikit milk solid Pepejal susu lembu, sikit tu pun dekat bahagian hujung-hujung list of ingredient Maksudnya hanya sedikit susu yang dia letak Uh, berbanding dengan susu cair, susu sejat kita tu Dia sama je, dia guna uh, lemak minyak kelapa sawit uh, Tapi dia tak tambah dengan gula Okay, so uh, dari segi benefits of sugar, dari segi calcium Tadi dia tak adalah vitamin B, vitamin D tu biasanya tak ada Okay uh, So, so kalau uh, dia tadi tu ni ala, Sebab dia tanya gula dengan susu Saya terlupa nak mention bukan uh -huh. susu bekat yang saya mention tadi tu Betul. adalah susu uh -uh. Susu segar, susu UHT dan sebagainya tu Betul, Tuan Azdi Even kita kat Malaysia ni Malaysian dia bukan peminum susu Malaysian bukan peminum susu Dia peminum susu kat manis Susu, susu bukat Ya, yeah. okay. so salah kat situ okay. Um, jadi uh, dekat tepi chat room ni pun banyak yang tanya, -tanya tentang pemanis tiruan Tadi kita dah discuss Tapi ada juga yang bagi contoh-contoh pemanis tiruan Ada juga yang kata pemanis tiruan yang bila check ada sedikit uh, harmful ingredient um, Saya rasa back to conclusion dia untuk isu pemanis tiruan ni Seperti yang saya dengan Dr. Wan Azdi dah bincangkan It's best to go for reduce your sugar intake And if you can, if you don't have to add sugar lagi bagus. Okay, so jangan bergantung asal, pada kemanisan ya. dalam makanan. Asal, itu. asal kita kita ada apa super manis tiduran di dalam pasaran ni. Macam yang sebut tadi lah, sebenarnya kita nak kurangkan pengambilan gula sebab kita concern dengan energi, karbohidrat dan semua tu. Tetapi sekarang ni ia telah menjadi satu produk di dalam pasaran. Ha, itu sebab awareness tentang pemanis tiruan ni Sangat-sangat diperlukan saya rasa Supaya kita faham Dia membantu Alat untuk membantu kita mengurangkan pengambilan gula Dalam masa yang sama Usaha untuk merendahkan uh, Suka kepada manis tersebut per Perlu diteruskan ya. hmm, Betul okay. uh, Komiti teknikal kita kata Video tadi dah okay, Sebab so, tadi audio problem dengan zoom uh, Hadirin semua nak kita replay ke video diabetes tadi Kalau nak tulis dekat chat kalau nak kita boleh play balik. Cuba tulis kat chat nak ke tak nak. Uh, sementara tu, jat, eh, tu, saya cari lagi soalan lain. Ada soalan lagi tak masuk? Oh nak, nak, nak. Uh, nak dua orang dah. Okay, uh, kalau nak uh, teknikal standby lah. Oh dah terus share. Alright, let's I fight diabetes. I drink coffee without sugar. I fight diabetes. I choose to eat more veggies. I fight diabetes. I choose to control my meal portion. I fight diabetes and I choose not to add sugar. I fight diabetes and I choose to complete 10,000 steps a day. Mm -hmm. I diabetes, I choose to drink plain water. I fight diabetes, I choose to do exercise. Okay. I fight diabetes, I choose to eat oats as my whole brain. I fight diabetes, I choose to use stairs. Okey, dapat pun. Okeylah, eh? better kan? Nanti kita masukkan juga dekat channel-channel kita. Um, apa, so uh, tadi basically pelakon-pelakon video tadi tu dietitians lah Semua bersama kita punya nutritionist orang. So that's our team uh, yang sempat kita shoot lah uh, It's not the whole team of uh, department nutrition science uh, Hopefully message for diabetic awareness sampai Alang-alang uh, dah tunjuk diabetic punya video Saya explain sikit on diabetes um, Bila saya study balik the statistic diabetes di negara kita ni Uh, saya dapati uh, dia punya, kita ada dua data uh, untuk diabetes kat negara kita iaitu data yang memang uh, orang dah tahu dia kencing manis dan data orang tak tahu dia kencing manis Unfortunately orang yang tak tahu kencing manis ni dia dah data tu meningkat sejak umur 18 tahun dan 30 tahun ke atas Okay, so untuk untuk kali ni saya war-warkan kepada semua orang dalam Facebook kita pun sama. Kencing manis ni dia bukan lagi penyakit orang-orang tua. So, uh, kita kalau memang ada anak-anak remaja ataupun ada juga yang golongan remaja uh, early adulthood dalam ni, let's fight diabetes together as how we do it. Uh, sebab diabetes boleh datang pada bila-bila masa sahaja. Okay, so kat tepi ni ada yang tanya pasal oats oh, ni. Nah. Okay, uh, ada yang cakap pasal coffee, drinking coffee without sugar, saya kupas sikit lah. So bagus effort yang minum coffee without sugar tu. And then ada yang kata makan nasi versus makan barley. Um, saya, saya, Dr. Wan Azia ada nak cakap apa-apa yang tanya tentang nasi makan barley, nanti saya kupas juga sikit. Dr. Azia unmute dulu okay, kan. dulu. Ha, alright. saya pernah mendapat soalan yang sama, dia tanya okey tak makan barley compare dengan makan nasi. Okey, dua-dua ni adalah sumber bijirin. Cuma nasi yang ada dalam pasaran kita ni adalah polished rice kan. Nah, uh, apa? Uh, bijirin yang telah di polish sampai jadi putih dan kurang khasiat sangat. Mungkin pilihan dia untuk makan bali tu bali dari segi lebih tinggi daripada kandungan fiber dan sebagainya. Kalau dia boleh makan, tak ada masalah by all means, mungkin dia ada ada exchange yang lebih kurang sama dari segi nutrien. Tetapi tidak semua rakyat Malaysia yang biasa dengan tekstur nasi rasa nasi boleh go on with bali. Ha tapi pengalaman dia macam mana? Ada tak jumpa patient yang mengamalkan diet bali ni? Uh, bali tak ada lagi tapi uh, macam Dr Aziz kata lah dia barley dan nasi dia kumpulan yang sama, dua-dua adalah karbohidrat, dua-dua adalah memberi tenaga kepada kita. Kalau uh, siapa yang bertanya ni Nurul No eh. Kalau Nurul rasa boleh makan nasi uh, dan macam mana saya nak kata Uh, mem, uh, nurul memilih untuk makan uh, barley betul sebagai makanan ruji, boleh tak ada masalah dan sebenarnya dia lebih baik sebab dia lebih tinggi fiber dan uh, berbanding nasi putih kita, nasi putih kita dah kena polish kan, dia dah kena polish sampai jadi putih, maksudnya dia dah tak ada fiber dan dia dah tak ada vitamin nah, so berbanding barley tu dia lebih banyak fiber dan lebih banyak vitamin boleh, tetapi it seperti uh, Puan Nurul bertanya ni, dia menongkang arus lah daripada rutin mas masyarakat kita tapi if you can do this kita tak ada masalah, tapi still portion kena jaga, bukan kata makan barley boleh makan like semangkuk besar, tak boleh juga, sama je kalau makan barley, portion asik ni biasa kita kata dalam uh, oh saya ada cawan, eh sini jap Ah, ada pula cawan ni kan Okay uh, Secawan Secawan setengah tau Nasi Sekali makan Tapi kalau makan barley pun Sama Secawan Secawan setengah Satu kali makan For your breakfast For your lunch For your dinner Okay Tiga kali makan uh, Semakan brown rice ke uh, Semua sama Portion dia Sebab semua tu carbohydrate Bila dia pecah Dia still akan jadi Glucose Okay Um, ada kita soalan Ada yang kata tak suka makan oats kan Oats ni again Oats still carbohydrate Oats bagus dia ada fiber uh, Tapi saya tahu banyak masyarakat kita Tidak dibesarkan dengan oats Kalau tak boleh makan oats Tak apa Boleh makan sumber fiber lain Macam sister tadi dia makan barley Macam tadi dalam video tadi Kita makan ulam-ulaman Sayur-sayuran Ada yang nak makan uh, sumber fiber ni Daripada uh, wholemeal bread Boleh Okay Uh, tapi yang saya nak Yang pasti wajib kena ada Kena high fiber Diet kita kena banyak fiber Sebab salah satu cara Untuk memerangi diabetes kita ni Semua insyaAllah Alhamdulillah sehat Kalau kita nak perang diabetes It start to take high fiber Okay uh, So makan high fiber And then Dia uh, juga boleh prevent colorectal cancer Cancer usus semualah Okay tapi topik kita hari ni More kepada diabetes um, Lagi soalan saya amalkan teh kosong. Saya amalkan hari-hari teh kosong. Okey ke tak? Tak minum manis. Okey ke tak Dr. Azdi tak minum manis langsung? Ini soalan biasa ni. Banyak orang tanya. Betul. Kena jawab. Okey. Bagi saya, kita tak minum manis langsung okey sebab minuman yang manis ni kebanyakannya added sugar. Macam yang kita dah discuss tadi tu dalam nasi ada sugar, dalam roti ada sugar. dan minum air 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 yang ada perisa ni kan. Setengah orang tak tahu dia suka ada rasa-rasa sikit jasmine lah rasa apa nama limau lah dia perah kan without sugar kan Okey, yang bertanya ni kata green tea kosong amalkan hari-hari Tak ada masalah minum green tea kosong tak ada gula That is a good thing dan green tea juga ada kajian yang berikan ada faktor-faktor membantu kesihatan Cumanya bila kita minum teh immediately after meal ni kan Seperti yang kita tahu Uh, ada kandungan-kandungan apa komponen ni seperti kafein dan sebagainya di dalam kopi dan teh ni dia akan uh, mengganggu penyerapan certain-certain mineral di dalam badan uh, contohnya iron, ferrum dan sebagainya kan Jadi kalau boleh kita jarakkan sikit daripada uh, waktu makan kita tu. Uh, waktu makan kita kata kita makan pukul 12 ni makan nasi, uh, tunggu sat lagi dalam sejam setengah, 2 jam then boleh kita makan uh, kopi, tabak ke apa benda yang kita suka tu lah dan teh dan sebagainya. Supaya kita tidak mengganggu penyerapan-penyerapan nutrien yang tertentu. Yang kadang-kadang boleh diganggu oleh pengambilan kopi dan teh ni. Antara penyebab adalah kandungan kaifin. Ya mi mm -mm, Betul. Haa. Ah, Okey. Mm. Okey. Ya. Uh, ini pun sama juga ni. Ada doktor. Adakah akan mengantuk atau rasa lemah jika tidak ambil manis satu hari? Atau itu kesan sakit lain? Haa. Ah, yang ni mi kena jawab. Mungkin ada okay. perlu penyelidikan ataupun test ni okay. kan. Um, kalau sebenarnya, kalau kita makan nasi, uh, good diet lah, kita makan nasi suku-suku separuh-separuh suku-suku waktu breakfast, suku-suku separuh waktu lunch, suku-suku separuh waktu dinner, uh, se sepatutnya tak payah ambil air manis pun dah okey. Dah okey, dah cukup dah. Dan uh, kalau rasa lesu tu, mungkin kena check lah. Takut itu pun, lesu pun boleh jadi salah satu ciri-ciri kencing manis. Tapi boleh jadi juga ciri-ciri lain. Anemia ke masalah kesihatan yang lain. Okay. Tapi tidak ambil manis langsung ni banyak hari-hari kalau saya jumpa pasien memanglah tak apa ke tak ambil air manis, tak apa ke tak ada manis, tak apa ke. Jawapan dia tak apa, tak apa. Okay. Tak ada masalah. SOS no, makanan um, lain tu jaga kan? Yes, yes sebab semua yang kita makan memang taklah semua karbohidrat. Karbohidrat sangat senang kita makan. Nasi karbohidrat, roti karbohidrat, biskut kita makan karbohidrat. Sila air bulan makan pula goreng pisang ada tepung karbohidrat. Semua Buat tu adalah gula. Okay, tapi yang ni saya pernah discuss dengan doktor, dia kata kenapa bila dia start tak ambil air manis, badan dia rasa lesu kan? Mungkin siapa brother yang tadi? Brother uh, Red Azman Adenan tanya ni dia mungkinlah uh, brother dah cuba untuk tidak ambil manis langsung so dia ambil lah nasi sahaja tidak ada air-air manis kan um, bila kita ajak uh, saya nak explain ya uh, air manis bila kita makan gula akan pantas masuk dalam salur darah kita okey kalau kita makan nasi dia nak bertukar jadi gula tu dia slow dia ambil masa Okey. So kat situ badan kita tengah adjust. Biasa lepas makan zump terus dapat gula. Kalau tak ambil air manis slow sikit 15 minit, 30 minit baru gula tu masuk. Okey. so apa yang berlaku kat situ badan dia tak biasa. Dia biasa lepas makan nasi dia dah terus high dah, banyak gula. Lepas makan nasi dia terus high dapat gula. Sebab daripada banyak minum air manis yang sebelum ni. Bila awal-awal pertukaran Badan tengah adjust So lama-lama Okay Tak ada masalah Boleh So sama macam lidah tadi Kena adjust Okay brother uh, Saya rasa tadi pun Ada soalan tentang GI Tentang GI kan Dr. Aziz rasa Boleh jawab tak ke Nak saya jawab Tentang GI tu Glycemic ya, ya, index Jadi lah sama lah Explanation tu sama tu kan? kan Tu yang teringat tu Dr. Aziz kupas lah sikit Boleh mention terus Glycemic uh, hmm. index Mana soalan dia tadi Hmm. Oh boleh tak oh, soalan dia mudah je boleh terangkan tentang glycemic index. Glycemic index tu macam yang saya ibarat cakap tadi itulah saya, saya tak adalah expert tentang index-index ni tapi theoretically surface itu saya fahamlah untuk bagi tuan-tuan dan puan-puan faham. Glycemic index ni dia tengok kepada satu makanan. Mana contoh makanan saya eh. Okey sebelah saya suka kena ada tools-tools ni pun sedap sikit bercerita. Contoh kita makan biskut. Nanti kita ada full model. Eh tunjuk sikit. Ha, okay. Biskut. Makan biskut ni so kita akan check bila dah makan-makan-makan biskut uh, dia adalah eksperimen dia dalam berapa masa tu kita check gula. So dia nak tengok berapa pantas makanan ni bertukar menjadi gula. Ha, macam tu. Dan lepas tu kita makan makanan lain pula. Ni apa? Strawberry. Ha, lepas tu makan, lepas tu kita check pula berapa pantas makanan tu bertukar menjadi gula okay. So uh, tu nak, uh, basically tentang Glycemic Index Glycemic Index ni kita suka suruh orang makan yang uh, low Glycemic Index ha, low, uh, Low tu maksudnya sesuatu makanan dia lambat bertukar menjadi gula Okay, so lambat bertukar menjadi gula. Maksudnya, kalau contoh kita yang normal ataupun kencing manis, kita tak nak yang cepat jadi gula. Contoh kita dah makan nasi secawan kan. Lepas 15 minit, semua tu zap terus masuk dalam kita, dalam darah kita. Bila dia terus masuk, terus juga cepat turun. Terus kita dah tak ada gula, terus kita cepat lapar ah ha, macam tu. So kita tak nak yang high glycemic index, kita nak yang low. Bila low ni, dia lebih gula tu dia dia masuk dalam darah kita sikit sikit sikit. Ah ha, menjadikan kita rasa kenyang lebih lama, bertenaga lebih lama. Ah ha, dan kalau yang kencing manis, kalau check finger prick tu bila dia cucuk gula dia tak terus naik lah. Ah ha, kalau yang high makan lepas makan nasi setengah jam dua jam lepas tu memang semua gula dah penuh dah dalam salur darah semua dah masuk. Ha tu yang high. Kalau yang low dia akan masuk slow slow. So dia tak akan terus masuk dalam salur darah kita. Okey. Tu untuk glycemic index cari yang low. Tetapi untuk pesakit kencing manis, saya sarankan belajar dulu kenali karbohidrat. Jangan macam tak pula nak semua nak pilih yang low je. Tapi dia tak kenal apa itu karbohidrat, berapa banyak yang dia patut makan. Makanan yang low glycemic index tidak bermaksud kita boleh makan banyak. Okey. So saya ulang lagi, makanan yang low glycemic index tidak bermaksud boleh makan banyak. Okey, macam beras, ada roti pun yang claim dia low glycemic index kan. So roti ni kita biasanya suruh orang makan dua keping je sekali makan. Tapi dia macam ambil yang low glycemic index kan. Bolehlah makan lima. Tak boleh. Walaupun lima dia masuk slow-slow, lama-lama dia masuk juga semua dalam darah kita. Ha. Dia macam dia macam kita nak balik kampung kan? Kita masuk jalan shortcut ke kita ambil long route? Sampai juga kan? Ambil jalan panjang pun sampai juga. Ha, macam tu. Okay. So dia tak boleh makan banyak juga low glycemic index ni. Portion kena kawal tapi dia slow masuk dalam darah kita. Itu je yang bagus dia. Okay. Harapnya boleh faham. Banyak pula kat bawah ni message Okay. Kita tengok. Hmm. Uh, tentang beras. Beras ni saya tak berapa arif sangat, Dr. Aziz. Beras kita nak kupas juga dalam live with dietitian dekat YouTube. Tapi Dr. Aziz boleh nak kupas sikit ke tentang okay. beras? Sebagai, sebagai pengenalan, beras-beras ni biasanya beras putih yang kita ada di pasaran tu adalah yang dah totally polished. Yang tu yang paling rendah uh, jumlah vitamin dan mineralnya. Tapi kalau beras-beras yang macam... Uh, apa, Siti Azura Jamaluddin sebut ni basmati parboiled, steam brown rice dan Yang mana lebih baik ni adalah secara, secara asasnya uh, Yang least processed, yang paling Kurang mengalami pemprosesan, yang tu yang terbaik kerana dia masih mengekalkan Dia punya brand, dia punya apa nama Saluran, saluran lapisan-lapisan yang berhasiat tersebut Tinggi fiber, high in terms of mineral and Apa nama, vitamins, uh, yang tu adalah pilihan yang terbaik uh, Setakat yang kita aware Uh, beras basmati, beras pabol rice, beras perang Ini adalah antara pilihan-pilihan beras yang boleh dikatakan sebagai healthy choice lah in terms of beras kan. Uh, Tapi tahap penerimaan tu. Kalau boleh, Alhamdulillah, go on. Tapi uh, untuk yang baru nak berjinak-jinak makan beras-beras yang kurang proses ni, dia ada rasa lain sikit sebenarnya Mia dan dan tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita integrate dengan beras putih yang kita dah biasa makan daripada kecil tu. Ha. Masuk dulu sebab apa? Uh, half cup half cup kan untuk menjadikan satu cup supaya kita boleh slowly adapt to the taste of apa brown rice, parboiled rice yang dia ada a little bit distinct taste yang menyebabkan setengah orang sukar nak menerima. Ada orang lain pula dia nak meningkatkan lagi apa nama tahap kualiti nasi yang dimakan tu, dia akan tambah apa lentils, dia akan tambah apa nama lagi Uh, oats pun ada juga yang masukkan di dalam nas, apa, beras putih tu sebenarnya Just untuk meningkatkan fiber dan juga uh, Nutrien-nutrien mineral yang lain supaya kita Benda tu kita makan hari Orang Malaysia, orang Melayu ni Paling lama saya lah. Paling lama 3 hari kita tak makan nasi lepas tu dah Termimpi-mimpi nasi Orang lain saya pasti Pagi nak nasi. Ada orang pagi-pagi cari nasi dah kan So nasi ni tak dapat dipisahkan dari kehidupan kita Apa yang kita boleh buat adalah kita try to manipulate untuk menjadikan dia sebagai satu hidangan yang lebih baik, lebih sehat supaya yang sebab kita makan hari-hari benda tu kan. Sistem yang. Betul. Okey. So uh, harap dapat menjawab persoalan beras nanti kita kita cerita lagi. So make sure follow kita punya YouTube channel, uh, subscribe kita punya YouTube channel sebab so, kita dapat dah tentative live with dietitian akan cerita tentang beras. So uh, tunggu segmen kita bersama tentang beras. Semalam kita live uh, topik susu. Uh, so boleh check kita punya YouTube channel tentang susu dan minggu sebelum tu kita dah live tentang uh, roti, pilihan roti. Okay So check out our YouTube channel Untuk more info uh, Ada soalan tentang buah Buah ni Kalau kencing manis Boleh makan banyak ke tak Okay Kita Kita mm, Selalu dipesan Oleh Kementerian Kesihatan Kena makan banyak sayur Dan buah Okay Buah ni Banyak kita uh, tak boleh cakap banyak tau buah ni. Dia masalah dia sekarang orang Malaysia, saya tak ingat statistik 90% saya rasa tak cukup buah dan sayur, tak cukup makan. Okay so that's why KKM selalu kata banyakkan, banyakkan, banyakkan. Tapi banyakkan tu adalah untuk sayur saya tak ada masalah. Untuk buah ni, untuk kencing manis saya hadkan. Sebab perasan tak kalau tuan-tuan perempuan makan buah, rasa apa buah tu? Ma, Ni. Walaupun makan yang masam, dia sebenarnya ada gula. Gula buah dia. Okay. fruktos dia tetap ada. Dia tetap akan uh, jadi uh, menaikkan gula dalam darah kita lah. So buah untuk uh, kecil manis saya hadkan makan buah dua kali satu hari. Okay. Dua kali satu hari. Satu kali makan kalau buah yang potong-potong satu -potong, uh, potong lah. Ni rock melon satu potong. Okey, kalau tembikai satu potong tembikai macam orang jual kat kedai tu, betik, nenas satu potong begitu. Okey. So tu satu kali makan satu potong. Kalau buah bulat-bulat macam apple, orange, pear, lime, satu biji satu kali makan. Okey. Tapi saya tahu zaman sekarang ada orange, ada apple yang besar. Satu kali makan apple orange yang besar tu separuh. Okey. So, yang, yang standard lah. Yang standard lebih kurang satu satu genggam saya ni. Size sepenumbuk -se tu kan. Okay. Uh, sebab dia banyak size. Dapat yang besar, Fuji yang besar tu half. Okay. So, contoh uh, nak makan dua kali sehari. Biasa saya cadangkan waktu lunch satu kali, waktu dinner, waktu makan malam satu kali. So, contoh breakfast, uh, breakfast pula. Uh, makan tengah hari tadi, makan apple satu biji. Makan malam pula nak ambil tembikai satu potong macam tu. Okay, kena limit sebab dia tetap menaikkan gula. Berkaitan buah lagi, buah saya dah dapati buah-buahan local fruits kita eh, uh, mata kucing, uh, rambutan, duku, langsat kandungan gula dia sangat tinggi. Boleh makan. Dietitian tak pernah tak bagi orang makan. Boleh makan tapi hadkan uh, kuantiti dia. Dalam 5 uh, 5 biji rambutan dalam 5 biji Ha, macam tu. Bukanlah ambil sebakul, kita hadap seorang sambil tengok TV, sambil MCO kat rumah. Tak boleh macam tu. Kalau nak cuba, cubalah. Lepas tu cek gula. Saya yakin insyaAllah naik. Okay. Durian pun sama, satu ulas. Kalau dapat di 24 yang isi tebal tu, satu ulas. Kalau yang kampung tu mungkin dalam dua ulas, tiga ulas yang isi nipis tu. Okay. Semua so, buah buahan lokal, please be careful. Dia kandungan gula dia sangat tinggi. Okay. Tu untuk buah-buahan. Uh, saya ambil last lah kot soalan untuk Dr. Azdi jawab sebelum kita bersuraikan. kan. Um. Uh, oh ni ni macam untuk dietitian je makan buah dulu baru makan main meals ke macam mana? Ada cadangan jarak timing ke macam minum air teh kopi tadi? Oh, buah ni dia tak ada masalah. Kalau kita yang normal, sihat, boleh je makan bila-bila as your snack. So, sekarang kan kalau saya je lagi lepas habis forum ni, saya nak makan buah dulu. Boleh, tak ada masalah. Uh, cuma yang hati-hati sikit adalah uh, yang mereka yang kecil manis. Uh, cuma uh, buah ni, saya, saya rasa boleh je tak ada masalah untuk makan buah. Sebab citrus fruit, citrus fruit macam apple, orange, dia tidak dia tidak spike sangat gula laju kalau kita makan sebiji so yang kalau nak makan dengan meals tu macam buah-buahan macam tembikai so itu kita lebih galakkan makan dengan meals maksudnya sebelum makan nasi makan buah dulu baru makan nasi ataupun lepas makan nasi terus makan buah sebab apa dalam nasi kita tu sepatutnya dah ada uh, fiber dah ada sayur yang banyak so kat situ dia boleh kawal sikit kenaikan gula macam tu je Okay So tak ada masalah. Saya tak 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 tak, uh, tak ada masalah untuk makan bila buah tu. Ha ah, jap soalan mana lagi? Tak ada dah lah kot. Boleh lah itu. Kau Dr. Aziz ada apa-apa yang Dr. Aziz nak jawab dari chat room? Ada kata, apa lah kot. Macam yang pertama dari segi yang buah-buahan tadi tu betul kata Mia tu. Untuk orang yang sihat perhaps tidak ada sekatan sangat. Tapi orang yang ada penyakit terutama diabetes, kena berhati hati Ada buah-buahan yang tertentu yang kena jaga, kan? Ada yang tidak spike sangat, ada yang macam durian. Ha kena hati-hati makan durian. Bila musim durian tiba kan? Ha kalau nak makan dulu sebelum meal ataupun selepas meal nak compare dengan apa nama a kopi teh tadi tu, macam yang menjawab tu ter saya rasa tak ada masalah juga. Sebab kombinasi makanan waktu waktu makan ni dia akan juga mempengaruhi glycemic loading, glycemic index, glycemic loading tadi tu. Ha bila ada fiber, ada orang nasihatkan makan buah dulu, sepotong dua sebelum makan nasi. Ha tak apa juga boleh buat macam tu supaya yang masuk adalah fiber dulu. Dia akan lapik dulu lapisan perut tu dia bermula dengan fiber. Perihat dia dari segi pemprosesan tu dia akan mengawal dengan lebih cantik kenaikan gula di dalam darah. So tak ada masalah. So hmm. nak gulungkan okay. terus ke miak? Ya? Ha boleh. Dr Aziz ada okay. last word for conclusion lekan. sebagai penutup ha, kita lah kita pun dah hampir pukul 12 alhamdulillah kan eh? tak sangka kita boleh berforum sampai ke pukul 12 ni di samping itu kita doakan juga lah Dr. Muhammad sehat ke kabarnya kurang sehat tu sebab dia terpaksa menarik diri kalau tidak lebih meriah saya rasa forum kita ni baik dalam Quran Allah Taala sebut kulu washrabu wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin makanlah dan minumlah dan jangan membazir jangan berlebih-lebihan sesungguhnya Allah tidak suka kan tidak suka kepada orang yang membazir. So apa nama apa saja yang kita lakukan dalam hidup ni adalah uh, kita perlu bersederhana. Dalam ayat ni spesifik Allah Taala mention tentang makan dan minum. Jadi makan dan minum ni tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya adalah satu ibadah, satu ibadah yang kita hala hari, hari buat tapi kita terlupa sebenarnya. Benda tu Allah Taala suruh. Jadi kita kena buat dengan cara tertentu menjaga kesihatannya, menjaga portionnya yang bila makan dan minum dilakukan dengan cara tertentu ni apatah lagi menurut sunnah-sunnah Nabi ia akan menjadi ibadah dan tak rugi sebab ada orang hidup tak makan hari-hari kita makan, semayang ada orang tinggal, puasa ada orang tinggal tapi makan orang tak tinggal ibadah yang kalau kita buat betul-betul kerana Allah ikut susunan dia betul-betul tertibnya insya Allah akan diberi pahala nah, okay. yang keduanya sebagai kita generasi dewasa kita kena mendidik anak-anak Topik hari ni label, uh, mulai hari ni kalau kita bawa anak-anak pergi shopping ajar sedikit sebanyak tentang label mulakan dengan tarikh luput dulu macam saya buat tadi kan lepas tu tambah karbohidratnya, energinya tambah pula dengan benda-benda yang kita perlu berhati-hati dan sebagainya jadi anak-anak kita sebab generasi mereka ni adalah generasi yang sangat kurang membaca dah sebab semua on screen jadi kita kena didikkan balik ambil makanan, tengok dulu label baca label insyaAllah pilihan kita akan lebih baik dan yang ketiganya bersederhana dah dalam segala perbuatan kita termasuklah dalam makan jangan berlebih-lebihan kurang pun akan mendatangkan apa nama dari segi kekurangan nutrien pun akan mendatangkan masalah juga dalam kesihatan jadi tiga benda itulah saya nasihatkan insyaallah tu home message untuk kita sama-sama amal dan semoga Allah Taala terima juga uh, amal perbuatan kita yang baik ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih sistemnya Okay, aku salam uh, thank you Dr. SD terima kasih juga kepada peserta kita 214 orang peserta sayang kita tak boleh live ke YouTube dengan Facebook sebab so, ada yang menanti dekat sana juga sebenarnya uh, so uh, untuk uh, rasanya ada lagi ni nak tulis uh, soalan so mana yang berminat untuk berjumpa dengan dietitian kita dapatkan appointment anda ke klinik diet nanti kita ha, tu link dah masuk dah tu ke Google form untuk isi bertemu dietitian kita boleh pilih nak Face to face Ke klinik diet uh, Kuliah ala like health science kat Kuantan Ataupun nak secara virtual online So kita prepare dua-dua Okay so itu sahaja Untuk kali ni InsyaAllah kita akan cuba lagi uh, Bawa lagi nutrition advocacy Awareness kepada anda Di masa akan datang So berjumpa lagi Itu sahaja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum.